Ujian penglihatan. Demo tengok betul-betul, demo lihat betul-betul. Gapo kau tunjuk ni? Okey. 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 Okay. Kita tak sini lah. Boleh. Okey. Ni satu. Ni dua. Beh. Beh lagi. Ni tiga. Tu tiga. Okey. Okey. Mana dua? Salah. Sekali lagi. Okey. Boleh. Tengok betul-betul. Tengok betul-betul. Ni ujian penglihatan. Okey, tengok betul-betul. Ni satu. Satu. Ni dua. Ni dua. Okey. Eh? Ni tiga. Mana tiga? Mana tiga? Ni. Tak ada. Okey, last. Okey, last. Tengok betul-betul. Satu. Okey, ni satu. Okey. Satu. Satu. Dua. Dua. Apa? Dua. Dua. Okey, awak-awak terus ke. Satu. Satu. Okey. Satu. Satu. Dua. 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 Oh. Okey, relax. Satu. Dua. Ni start mula. Balik. Satu. Dua. Tiga. Okey. Mana tiga? Mana tiga? Satu. Nak kau tanya mana tiga? Tak sih satu, nak tiga. Tiga mana? Tak ada. You will not go home.